bercakap berkenaan dengan teknologi aerospace, biasanya dia akan berkait rapat dengan teknologi berkaitan ketenteraan. Dan di Malaysia pun kita dah tubuhkan sebuah universiti pertahanan, Universiti Pertahanan Malaysia di Sungai Besi. Dan kalau mengikut kepada sepatutnya long term planning kita, bila kita membuat sebuah universiti yang berkaitan dengan defense ni, kita kena develop lah teknologi-teknologi yang berkaitan dengan defense. Dan saya boleh kata teknologi defense dan aerospace pun teknologi ni dia berkait rapat. Sebagai contohnya, kalau kita bercakap pasal teknologi ballistic missile, misal ia ada kaitan dengan teknologi roket. Sebab tu at the end orang akan melihat kalau kita nak membina teknologi pertahanan, so at the same time kita kena juga menyediakan platform untuk kita deliver teknologi-teknologi yang berkaitan pertahanan. Sebagai contohnya misal, kalau kita nak develop teknologi misal, kat mana kita nak pasang misal itu? Nak tak nak kita kena ada platform pesawat. Dan melihat kepada kepakaran yang dah ada di negara kita, untuk menghasilkan sebuah pesawat perang bukan satu benda yang susah pun sebenarnya. Pasal pesawat perang dengan pesawat komersial lagi kompleks. Pasal pesawat komersial, dia memerlukan certification process yang memerlukan pihak ketiga untuk mengesahkan pesawat kita ni okey atau tidak sebelum boleh dijual kepada customer. Tapi kalau kita bercakap pasal pesawat perang, kita nak buat pesawat perang, so tak perlukan certification. Certification pun hanya peringkat internal. Maksudnya peringkat di kalangan kerajaan Malaysia dan tak melibatkan pihak luar. Jadi sebab tu majoriti di kalangan kawan saya dalam bidang aviation, mereka agak rasa terkilan bila, dan kepuasan mereka takkan dapat kalau mereka tak dapat membuat pesawat perang sendirilah. Pasal dia kata tak susah pun nak buat pesawat perang. Cumanya saya pernah mengambil inisiatif ini untuk memberi galakan lah kepada kawan-kawan saya. Pada tahun 2007, saya telah publish dalam Utusan Malaysia membina pesawat tempur. Bersedia bina pesawat tempur, tajuk artikel tu. So daripada situ saya mula trigger di kalangan kawan-kawan saya untuk menanam minat dan juga hasrat untuk kita ni get ready untuk membuat pesawat tempur sendiri. Dan selepas daripada artikel tu keluar, memang saya mendapat banyak maklumat lah berkenaan dengan kelemahan-kelemahan yang berlaku kepada pesawat-pesawat yang kita beli hari ini. Yang mana sebagai contohnya macam MiG-29, kita dah ground bukan kerana kapal terbang tu tak boleh terbang, tapi kita anggap tidak ekonomik untuk maintain kerana kos penyelenggaraan yang tinggi. Sebenarnya tidak mahal pun, tapi proses procurement tu menyebabkan benda tu mahal. Dan hari ini memang tak digunakan, kita panggil kukun, kita bungkus ya dekat Kuantan. Sebab tu bila kita membuat pesawat kita sendiri, so kita boleh maintain lah pesawat tersebut sendiri. Sebagai contohnya Iran, dia beli pesawat daripada US F5E dan juga F14. Dan saya baca benda ni, F14 tu dah 40 tahun dah. Dia masih lagi boleh terbang pesawat tersebut. Macam F5E tu kapal terbang yang agak lama dan memang tapi masih lagi digunakan oleh Iran. Di Malaysia kita dah tak pakai untuk terbang, untuk berperang dah, untuk buat latihan je. Tapi nak cerita F14 Iran tu dah 40 tahun masih lagi boleh maintain. Sedangkan kita MiG-29 masuk 20 tahun je kita turun ground. Padahal dia boleh lagi digunakan untuk 20-30 tahun kalau kita tahu untuk maintain sendiri. Tapi disebabkan teknologi itu bukan kita punya, kita bergantung pada orang, itu yang menyebabkan kita rasa mahal untuk maintain. Dan kita terpaksa untuk maintain MiG-29, kita terpaksa kita panggil ambil spare part daripada pesawat lain di kalangan MiG-29 itu. Kita ground 2-3 pesawat untuk jadikan spare part. Tapi kalau teknologi tu kita develop sendiri, kita tahulah dan kos penyelenggaraan pun akan jadi murah. Dan kalau kita melihat kepada pesawat yang dibuat oleh Pakistan yang dengan kerjasama China, saya dah lupa dah nama pesawat tersebut. Jadi pesawat tersebut digambarkan harga dia, satu biji kapal terbang Rafale ataupun Typhoon boleh dapat 10 biji kapal terbang
yang dibina oleh Pakistan tu. Dan pesawat itu menyamai dengan F-16 dan bahkan lebih moden daripada F-16. Tapi nak ceritanya, harga dia satu biji kita boleh dapat 10. Itu kalau Pakistan, kita beli dengan Pakistan. Kalau kita buat sendiri, saya jangka mungkin sebiji kapal terbang Eurofighter tu ataupun Rafale, kita boleh dapat 15 biji kapal terbang yang kita boleh buat sendiri. Sebab bila industri itu dah berlaku, so anytime lah kita boleh buat. Dan juga you kena ingat, kapal terbang perang ni benda yang saya panggil pakai buang. Rosak je, you kena ground. Masa peperangan, you tak boleh nak pergi repair, memang tak ada masa. So benda tu kena terbang masa tu juga. Dan kita sepatutnya mempunyai aset yang banyak lah, bukan hanya setakat 18 ataupun 2-3 skuadron. At least kita kena ada aset yang kapal terbang perang ni yang dah ready anytime, at least 100 biji. Kalau berlaku apa-apa pun, kita boleh terus terbang. Kalau kita ada 18 biji, kalau rosak satu skru je hilang, habis tak terbang lah kapal terbang tu. Dan kita memang dah dalam aviation ataupun dalam peperangan, kita meletakkan pilot tu lebih mahal daripada kapal terbang. So kalau kapal terbang tu tak selamat, kita tak berani terbangkan. Pasal pilot, untuk mentrain, untuk memberi latihan seorang pilot tu very expensive. Dan memang antara faktor menang perang pun pilot tu juga. Tapi kalau tu saya kata, kalau pilot ada tapi kapal terbang tak boleh terbang, satu skru hilang, tak boleh terbang. Itu yang kita memerlukan, sudah masa kita memerlukan teknologi kita develop sendiri supaya kita tidak mempunyai halangan-halangan lah untuk berperang dan sebagainya.